Menerusi satu hantaran di TikTok, seorang pengguna dikenali sebagai Lins, dia telah memuat naik video sepasang suami isteri warga emas yang terlihat begitu sweet walaupun sudah berusia. Difahamkan, pakcik di dalam video itu sentiasa menemani isterinya yang kurang sihat di ward hospital dan kerap kali memberikan kata-kata semangat apabila mahu pulang selepas waktu melawat habis. Lins memberitahu bahawa pasangan warga emas itu tidak mempunyai anak, namun terlihat bahagia walaupun salah satu daripada mereka sedang diuji.